kita berada pada zaman yang akhlak manusia terlalu rosak. Bahkan memang benar apa yang Nabi sebut. Sesungguhnya kamu, iaitu kita umat akhir zaman ini, pada paginya beriman, pada petangnya kufur. Bila petang beriman, malamnya kufur. Iman yang sangat nipis, termasuklah iman saya sangat nipis. Nabi SAW bersabda, hadis yang sahih, akan tiba satu saat yang mana kamu akan dikerumuni oleh musuh-musuh kamu, musuh-musuh Islam. Mungkin di kalangan Yahudi, Nasrani, Majusi, mereka bersatu ibarat orang yang sedang lapar mengerumuni makanan hidangan. Kemudian Nabi SAW ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, kenapa ya Rasulullah? Adakah saat itu umat Islam sedikit ya Rasulullah? Kemudian Rasulullah kata, tidak, sesungguhnya umat Islam ketika itu ramai dan jumlahnya berganda lagi daripada kamu. Namun umat Islam ketika itu ibarat seperti buih di lautan. Ada buih, tapi buih itu sangat sekejap, buih itu akan hilang. Begitulah umat Islam di akhir zaman. Satu umat yang sangat rapuh. Bila datang ujian, bila datang sesuatu yang tidak dia suka, mulutnya terus menghamun tanpa menimbang dengan iman, tanpa dikawal dengan akhlak. Allahu Akbar. Terus membenci tanpa sebab, terus menghina dan mencaci sesama Islam. Lalu para musuh Islam bertepuk melihat perpecahan demi perpecahan sesama umat Islam. Musuh Islam tidak perlu buat apa-apa. Syaitan lagi berkuasa, mereka tak perlu buat apa-apa. Lalu Nabi pun menyambung sabdanya, sesungguhnya umatku ketika itu ditimpa dua penyakit, iaitu penyakit Al-Waham. Lalu sahabat bertanya, apakah penyakit Al-Waham itu ya Rasulullah? Lalu Rasulullah menjawab, penyakit itu ialah kamu sangat mencintai dunia dan kamu takut kematian. Dan itulah penyakit umat akhir zaman. Terlalu mencintai dunia, terlalu mencintai kuasa, mencintai kedudukan, terlalu mencintai diri sendiri, terlalu mencintai kumpulan-kumpulan, terlalu mencintai wanita, terlalu mencintai suami, anak-anak, sehingga kan akhirat ditolak tepi, Rasulullah ditolak tepi, agama ditolak tepi. Yang penting memuaskan kehendak hati. Hawa nafsu yang sangat besar menguasai kita. Saya bukan katakan pada orang lain, saya tuju pada diri saya. Dan takut menghadapi kematian sehingga manusia sanggup buat apa saja supaya dia selamat daripada mara bahaya. Padahal ketakutan menghadapi kematian perlu dihadapi dengan amal soleh yang menjaga lidah, menjaga perkataan daripada menulis dan berkata perkara yang buruk. Sepatutnya ketakutan menghadapi kematian dibuat dengan persiapan, menyediakan bekal untuk hadapi kematian. Tetapi cara manusia hari ini menghadapi ketakutan kematian dengan cara mereka nak lari daripada kematian, sedangkan Allah dah sebut tidak akan lambat, tidak akan cepat, walaupun satu saat. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, Nabi bersabda, ketahuilah kamu akan mengikuti jejak langkah musuh-musuh kamu sejengkal demi sejengkal. Nabi menjelaskan siapakah musuh kamu itu, Yahudi dan juga Kristian, Nasara. Kamu akan mengikuti jejak langkah ini satu persatu. Cara hidup mereka, cara berpakai mereka, cara berfikir mereka, langkah-langkah mereka, tindak tanduk mereka, satu demi satu, hasta demi hasta, sehingga apabila musuh kamu itu masuk lubang biawak pun kamu akan masuk. Saya rasa macam apa yang Nabi sampaikan ni memang benar berlaku hari ini. Allahu Akbar. Memang benar kita berada di dunia akhir zaman yang mana segala hadis Nabi tentang keadaan umat akhir zaman kita dapat lihat satu demi satu. Kitalah umat akhir zaman yang membenarkan hadis Nabi. Antara hadis Nabi yang lain, pada satu saat orang yang mulia, orang yang berakhlak, orang yang berilmu akan terhina, dan orang yang buruk akhlak akan dinaikkan, orang munafik akan dinaikkan. Dan inilah zamannya, tuan-puan sekalian. Dan sahabat yang baik semalam menasihati saya, dia kata, Asma, terima kenyataan kita berada di akhir zaman, terima kenyataan kita berada pada kerosakan akhlak manusia.